Kementerian Kesihatan ingin memaklumkan bahawa terdapat 8 kluster baru yang telah dikenal pasti pada hari ini. Kluster yang pertama ialah kluster Basong. Kluster baru ini melibatkan sebuah jeti nelayan di daerah Kudat, Sabah. Sebanyak 19 kes dikenal pasti positif COVID-19 dalam kluster ini melalui saringan bersasar ke atas individu yang terlibat dengan peniagaan ikan di daerah Kudat. Sehingga 21 Oktober 2020, sejumlah 174 individu telah disaring, di mana 19 kes dikesan positif, 148 individu negatif dan 7 individu masih menunggu keputusan. Kluster kedua ialah kluster Inai. Kluster baru ini melibatkan daerah Kudat di negeri Sabah. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 17,773 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 14 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 di PPR Taman Ehsan, Kota Belud. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 7 lagi kes positif. Sehingga 21 Oktober 2020, 92 individu telah disaring, di mana 8 kes dikesan positif, 84 masih menunggu keputusan saringan. Kluster ketiga ialah kluster Tempayan, iaitu kluster baru ini melibatkan daerah Kota Kinabalu dan Penampang di negeri Sabah. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 11,619 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 1 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Queen Elizabeth. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 18 lagi kes positif COVID-19. Sehingga 21 Oktober 2020, 21 individu telah disaring, di mana 19 kes dikesan positif, 1 individu negatif dan 1 individu masih menunggu keputusan. Kluster keempat ialah kluster Long. Kluster baru ini melibatkan daerah Ulu Langat di negeri Selangor dan Titi Wangsa, Lembah Kelang, Kepung di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 16,746 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 12 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 17 lagi kes positif COVID-19. Sehingga 21 Oktober 2020, 301 individu telah disaring, di mana 18 kes dikesan positif, 260 individu adalah negatif dan 23 individu masih menunggu keputusan. Kluster kelima ialah kluster Cahaya. Kluster baru ini melibatkan daerah Petaling di negeri Selangor dan daerah Tampin di negeri Sembilan. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 20,394 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 16 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 17 lagi kes yang positif. Sehingga 21 Oktober 2020, sejumlah 84 individu telah disaring. 18 kes dikesan positif, 3 individu negatif dan 63 individu masih menunggu keputusan. Kluster ke-6 ialah kluster Bah Kota. Kluster terbaru ini melibatkan daerah Sepang di negeri Selangor dan Seremban di negeri Seremban di negeri Sembilan. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 17,988 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 14 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 9 lagi kes positif COVID-19. Sehingga 21 Oktober 2020, sejumlah 171 individu telah disaring, di mana 10 kes dikesan positif, 161 individu masih menunggu keputusan. Kluster ketujuh ialah kluster Melati. Kluster baru ini melibatkan daerah Titi Wangsa di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan daerah Kelang di negeri Selangor. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 18,002 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 14 Oktober 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 8 lagi kes positif COVID-19. Sehingga 21 Oktober 2020, sejumlah 24 individu telah disaring, di mana 9 kes dikesan positif dan 15 individu masih menunggu keputusan. Kluster terakhir iaitu kluster ke-8, kluster Bina Labuan. Kluster baru ini melibatkan wilayah Persekutuan Labuan.
kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke-22,943. Telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan kemasukan hospital pada 21 Oktober 2020 dan meninggal dunia pada hari yang sama di Hospital Labuan. Saringan kontak rapat telah mengenal pasti 4 lagi kes positif COVID-19. Sehingga 21 Oktober 2020, 60 individu telah disaring, 5 kes dikesan positif dan 55 individu masih menunggu keputusan.